Okey, hari ni kita nak bagi makan ikan, ikan patin. Ikan patin dengan ikan tilapia. Alhamdulillah. So, ini kita tengah bagi makan ikan patin. Ikan patin ni ada dalam seekor beratnya dalam 1 kilo ke 2 kilo seekor. So, dah ready untuk market. Tilapia ada dalam 700, 600, 700, 800 gram seekor. So, 1 kilo tu ada dalam 2 ekor ataupun 2 ekor tu 1 kilo lebih ataupun ya, 2 ekor 1 kilo lebih lah. 1 kilo 200 macam tu 2 ekor. Kita tengah bagi makan itu, kita pam air sungai masuk ni kolam satu lagi, kolam nombor 2. Kolam nombor 2 air masuk, daripada kolam nombor 1 ikan tengah makan tu. Ni air masuk daripada sungai, kita pam. Jadi air kolam bersih. InsyaAllah bersih. Ikan tak berbau sebab ia air kita ganti. Setiap hari kita keluarkan air, masukkan air baru. Okey. Ini kolam nombor 2. Ikan tengah makan dah. Ikan patin. Dan juga ikan tilapia. Kolam ni juga ada ikan bawang tapi belum besar lah. Belum boleh dipasarkan lagi. InsyaAllah. Kolam nombor 3 sedang dalam pembaikan, sedang pemulihan, dalam proses pemulihan. Ini air yang begini kita masukkan. InsyaAllah. Okay. Ikan tengah makan tu. Kita tengok kelibat baung. Boleh nampak ke tak? Kita tengok sekejap kelibat baung. Baung dia agak pemalu. Dia tak macam patin, pelahap. Baung dia agak pemalu dan kita nak bagi makan dia kena pelan-pelan lah. Dia tak nak datang. Kita bagi makan ke ujung sana. Baung masih lagi patin. Masih lagi patin. Baung di ujung sana. Dia tak nak datang. Kalau kita bagi makan tak nak datang. Okay, ini kita sedang buat netting untuk masukkan benih anak tilapia dalam ni. Belum masuk lagi. Baru nak siapkan tapak netting dia. Tujuan dia untuk melindungi daripada pemangsa lah. So kalau tak dalam ni, insyaAllah. Mudah-mudahan kita tengah pasang kabel ni daripada atas sana. Kabel ni tujuan dia kita nak tambah oksigen lah, takut anak tilapia nanti tak cukup oksigen, lemas, takut mati. So ni kolam Sungai Jelutong di Batu Kikir. So, siapa yang berhajat nak ikan-ikan air tawar, boleh hubungi kami lah. InsyaAllah. Kita boleh bekalkan setakat yang kita ada. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.